Kan aramu. Kan aram ni. Ma, temut ni level entah. Ni kong baik. Bang masun lap temut ni lek kong bing. Jadi ti main penjap morina. Temut. Ni ko evit. Hei, mesti ada penjap morina. Ha, orang tayang. Ya kata lin. Mujhko kya hua hai? Tere hum bata hai. Dil divana humko ho mujhke liye. मेरा हम तो प्यार हो गया है, तू ही मिल गया।